السلام عليكم. Dan salam sejahtera. Saya Amirah Salsabila binti Ismail, murid tahun 3 Muslim, Sekolah Rendah Islam Darul Iman Kota Putera, Besut Terengganu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Nasyadiah binti Muhammad Sabri, tahun 3 Muslim, dari Sekolah Rendah Islam Darul Iman Kota Putera, Besut Terengganu. Kami telah menghasilkan satu projek inovasi robotik yang menggunakan produk Lego Education WeDo 2.0. Bahasa pengatur caraan yang digunakan ialah bahasa pengatur caraan Scratch. Projek inovasi robotik ini kami namakan Jawi Games. Jawi Games ini merupakan permainan digital untuk melatih murid-murid tahap 1 mengenal huruf-huruf Jawi yang tidak boleh disambung dalam menulis ayat. Huruf-huruf Jawi tersebut ialah huruf Alif, Da, Za, Ra, Zai, Wa. Isu dan masalah murid tidak dapat menguasai huruf Jawi tidak boleh bersambung. Yang pertama, kurang berminat kerana dianggap mata pelajaran Jawi sukar dan susah. Yang kedua, kurang menumpukan perhatian sewaktu guru mengajar. Yang ketiga, tidak celik Jawi kerana menganggap mata pelajaran Jawi tidak penting. Yang keempat, kaedah pengajaran guru kurang menarik. Setelah menggunakan inovasi ini, kami dapati murid-murid 3D amat seronok dan teruja untuk bermain permainan digital. Kami juga dapati murid-murid 3D makin jelas dengan huruf-huruf Jawi yang tidak boleh disambung dalam menulis ayat. Okay, seronok tak main Jawi Games? Seronok! Akhir sekali, kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru besar, guru-guru 3D dan murid-murid 3D kerana menggunakan Jawi Games untuk pembelajaran subjek Jawi. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada pihak IPJ KSM kerana memberi peluang kepada kami untuk menyertai pertandingan inovasi robotik ini. Kami harap
projek inovasi kami ini dapat memberi sesuatu yang amat bermakna kepada kita semua. Sekian, terima kasih.